Lelaki warga Singapura disyaki terbabit kes bunuh kerat 8 di Reman. Penyeludup campak rokok ke dalam laut bagi elak ditahan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zaira Sri Zakaria. Lelaki warga Singapura yang disyaki terbabit dalam kes pembunuhan kejam di Kampung Ladang di Kerubung, Melaka, direman 7 hari bermula hari ini. Perintah tahanan reman sehingga 18 Oktober ini terhadap lelaki ini dikeluarkan penolong pendaftar Mahkamah Rendah Melaka, Sharina Sharani Elias Tan. Suspek tiba di perkarangan Kompleks Mahkamah Melaka 10.05 minit pagi sebelum dibawa keluar setengah jam kemudian. Dalam kejadian kira-kira jam 4 petang kemarin, polis menemui 8 bahagian badan mayat manusia dipercayai mangsa bunuh di Kampung Ladang di Kerubung. Bahagian mayat berkenaan ditemui seorang tukang potong rumput di sekitar kawasan semak berhampiran tempat kejadian. Siasatan awal polis percaya mayat sudah 5 hari berada di situ. RM825 karton rokok seludup bernilai RM82,500 termasuk cukai dirampas dalam satu serbuan operasi Op Glora Khas Khamis lalu. Bot dinaiki suspek dikesan di perairan berhampiran Kampung Titingan dipercayai cuba menyeludup barangan itu dari Indonesia. Menurut Komander Pasukan Polis Marin Wilayah 4 Sabah, ACP Muhammad Fajri Ali, suspek melarikan diri apabila menyedari kehadiran polis. Ketika bot itu dikejar, suspek bertindak menjatuhkan muatan yang dibawa ke laut sebelum masuk ke perairan Indonesia. Hasil pemeriksaan mendapati barang yang dibuang suspek adalah bungkusan mengandungi karton rokok pelbagai jenama. Semua barang dirampasan dibawa ke pangkalan Markas Operasi Polis Marin Tawau untuk tindakan lanjut. Polis menafikan laporan yang tersebar di media sosial bahawa satu jenama kopi yang didakwa seorang lelaki telah menyebabkan hasil ujian saringan air kencing terhadapnya positif dadah. Dakwaan itu dibuat anggota polis berusia 29 tahun yang didapati positif dadah jenis metafetamin selepas ujian dilakukan terhadapnya pada 10 malam Jumaat minggu lalu. Memetik laporan harian Metro, Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Ibu Pejabat Polis Kontinjen Kelantan, ACP Mid Amon berkata, polis sedang melakukan siasatan berhubung dakwaan itu. Polis telah mengambil sampel kopi terbabit untuk diuji di makmal bagi mengesahkan dakwaan yang dibuat. Lelaki berkenaan ditahan untuk siasatan dan sudah dibebaskan dengan jaminan polis kerana masih dalam siasatan. Sebanyak 132 penduduk membabitkan 45 keluarga masih ditempatkan di dua buah pusat pemindahan banjir iaitu di Kompleks Sukan dan Dewan Tun Razak Lama selepas banjir melanda beberapa kawasan di Baling Kedah sejak Selasa lalu. Persediaan kini dilakukan pihak berwajib termasuk mengambil kira kemudahan bagi pelajar yang bakal menduduki sijil pelajaran Malaysia SPM. Pihak pengurusan bencana daerah Baling bekerjasama dengan pejabat pendidikan daerah untuk menyediakan kemudahan yang sesuai bagi calon SPM di pusat pemindahan. Yang terjejas ni rumah-rumah yang penginapan, rumah-rumah penginapan, dan kalau ada student yang terlibat tu dia akan berpindah ke pusat pemindahan. Di sinilah kita kena menyediakan apa nama bilik-bilik untuk ulang kaji untuk pelajar-pelajar untuk tujuan persekolahan dia lah. Selain itu, kaunselor sekolah terlibat turut dipertanggungjawabkan untuk memberikan bantuan dari segi psikologi pelajar. Abdul Bari yang juga pegawai daerah Baling berkata, pelajar yang pakaian seragamnya tidak lagi boleh digunakan pula akan diberikan surat pelepasan khas. Usaha ini disambut baik mangsa. Ada di antaranya melakukan ulang kaji bersama di pusat pemindahan sebagai persediaan menghadapi SPM minggu hadapan. Selalu kalau banjir macam tahun lepas, kami pukul 3 pagi tu kami terjaga, kami study. So, rutinnya macam mana?
3 study. Pukul 3 study sampai subuh. Lepas subuh tu makan. Lepas tu buat homework macam biasa. Ulang benda yang sama lah. Mula-mula tu rasa terganggu jugalah sebab budak-budak kan banyak kat sini kan. Tapi lama-lama kami mimpi, kami study kat surau pun semua okey lah sebab tak ada orang ganggu. Ini banjir kedua melanda Baling selepas kawasan mereka turut dinaiki air akibat limpahan air Sungai Ketil minggu lalu. Kerajaan Negeri Kedah menyambut baik pengumuman Belanjawan 2020 melibatkan insentif serta peruntukan dalam membantu masyarakat termasuk golongan petani, nelayan dan peladang. Menteri Besar Datuk Seri Mukhlis Tun Mahathir berkata, peruntukan yang diumumkan memberi manfaat bagi menjana ekonomi negeri dan meringankan beban sara hidup rakyat. Kerajaan Negeri Kedah turut menyambut baik peruntukan bagi membangunkan zon ekonomi bebas Kota Perdana Bukit Gayu Hitam di samping pemberian insentif kepada penerka Felda. Penubuhan Pusat Peningkatan Digital Senti pula akan memangkin inisiatif pendigitalan yang turut menjadi fokus kerajaan negeri. Menyedari kerajaan persekutuan menyediakan belanjawan pertumbuhan dalam menghadapi kekangan hutang berjumlah RM1.13 trilion yang diwarisi dari kerajaan BN terdahulu, defisit belanjawan kali ini tidak boleh dielakkan kerana rakyat mengharapkan pembangunan yang akan benar-benar memberi manfaat kepada mereka. Sebagian itu jelas Datuk Seri Mukhlis, pendekatan kerajaan dalam menguruskan belanjawan dengan cara yang berhemah mampu menjamin tiada pembaziran dan penyelewengan berlaku pada masa hadapan. Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT pula menyambut baik peningkatan 12% peruntukan belanjawan bagi Kementerian Pertahanan daripada RM13.9 bilion kepada RM15.6 bilion bagi tahun fiskal 2020. Ketua Pegawai Eksekutif LTAT Nid Amlizan Mohamed dalam satu kenyataan berkata ia akan menyediakan peluang kepada syarikat-syarikatnya yang merupakan peserta utama dalam sektor maritim dengan projek-projek semasa daripada kementerian. Langkah kerajaan meluaskan skim bantuan sara hidup dilihat positif terutamanya bagi veteran angkatan tentera dalam membantu mereka menangani peningkatan kos hidup. Beliau turut menzahirkan rasa gembira dengan skim pembiayaan sewa untuk milik RTO yang diumumkan yang dijangka memberi impak positif kepada keupayaan LTAT untuk menjual baki unit kondominium yang tidak terjual. Jelasnya LTAT akan menawarkan 2,500 unit rumah mampu milik di Taman LTAT Bukit Jalil kepada anggota Angkatan Tentera dalam tahun fiskal akan datang. Penduduk Malaysia dijangka meningkat 1.4% daripada 32.6 juta pada 2019 kepada 38.1 juta pada tahun 2030 dan 15% penduduk akan berusia 60 tahun dan ke atas apabila Malaysia menghampiri status negara tua pada 2030 berbanding 10% pada 2019. Perkara itu tertera dalam laporan tinjauan ekonomi 2020. Daripada aspek sumber asli, rizab minyak dan gas dijangka mampu bertahan dalam tempoh 10 tahun. Laporan itu turut menyatakan keluaran dalam negara kasar KDNK China dijangka meningkat kepada 159.2 trilion dan mengekalkan kedudukan sebagai ekonomi terbesar diikuti Amerika Syarikat dan India pada 2030. Indonesia turut dijangka meningkat kepada kedudukan kelima dengan KDNK 22.6 trilion. Manakala pada masa sama, kedudukan Malaysia dijangka meningkat dari tangga ke-27 ke tangga 25. Bertemu kembali. Suka bermain dengan tanah liat sejak kecil dan meminati watak raksasa dalam cerita Ultraman, seorang pembuat labu sayung di Kuala Kangsar Perak menghasilkan watak itu menggunakan tanah liat. Lebih menarik, setiap patung yang dihasilkan dibuat sepenuhnya menggunakan tangan tanpa sebarang alatan atau acuan.
Menurut Izzuddin Hisham, kerana minatnya yang mendalam terhadap seni kraftangan, dia telah mendapatkan latihan di Institut Kraftangan Negara selama 3 tahun. Sebaik sahaja menamatkan pengajian pada tahun 2016, dia kemudian mengaplikasikan ilmu dan kemahiran di kraftangan cawangan Perak di Kuala Kangsar yang terkenal dengan hasil kraft labu sayung. Sejak daripada umur 6 tahun, tadika, sekolah tadika tu sebab berminat main tanah dengan kawan-kawan. Tapi minat tengok cerita macam Ultraman yang daripada raksasa semua kan. So saya punya minat pada raksasa. So bila saya main clay tu, lebih pada raksasa je. Macam lebih pada superhero tu tak kurang lah. Sebab bagi saya superhero semua bentuk yang sama macam orang kan. Saya suka raksasa sebab dia ada design macam kepala besar, ada kepak, kaki ada 6 ke kan. Dia menarik lah. Kata Izzuddin, berbeza dengan penghasilan labu sayung, patung raksasa yang dihasilkan menggunakan tanah liat mengambil masa agak lama walaupun menggunakan jenis tanah liat yang sama. Ini kerana tanah liat yang digunakan untuk membentuk raksasa perlu dipadatkan menyebabkan proses pengeringan tanah lebih panjang berbanding labu sayung. Bahagian yang paling sukar dalam menghasilkan patung raksasa ini ialah untuk membuat sisik kerana memerlukan ketelitian dan tahap kesabaran yang tinggi. Selain menghasilkan patung raksasa daripada siri Ultraman, Izzuddin turut membuat watak-watak kartun animasi Jepun seperti Digimon dan ada yang dibentuk dengan imajinasinya sendiri. Patung raksasa tanah liat dijual pada harga RM15 dan ada yang mampu mencecah RM500. Manusia emas atau Golden Man yang diperbuat daripada 4,000 keping emas dan bermotifkan haiwan dipamerkan di Muzium Negara sehingga 31 Oktober ini. Pakaian pahlawan yang dipakai menjadi simbol kebangsaan Kazakhstan dan dipercayai pernah dipakai oleh putera Shitian yang terbunuh dalam pertempuran. The Golden Man ini, iaitu zaman yang penuh dengan emas. Kalau kita lihat, dia mempamerkan banyak perhiasan diri. Kalau kita ingat, adanya pakaian perempuan, kasut, baju dan juga hasil-hasil residen. Jantina Golden Man ini tidak dapat dikenal pasti kerana sewaktu dijumpai, mayat dalam keadaan tidak sempurna. Namun kerana sistem yang diamalkan ialah sistem patriarki, maka ia dinamakan Golden Man. Ini merupakan satu bukti sejarah sebenarnya dan juga evidence. Dan kita akan lihat balik bagaimanakah ketemadunan di seluruh dunia ini beredar sebenarnya. Sebab ketemadunan di dunia ini sebenarnya dia bangun dan runtuh, bangun dan runtuh. Sempena Bulan Reka Bentuk Kuala Lumpur 2019, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL dengan kerjasama Universiti Teknologi Malaysia UTM menganjurkan program Ampang Grade Strict. Pelajar diberi peluang mengetengahkan hasil reka bentuk pembangunan bandar khususnya di sekitar Ampang.
It started in 2015, actually. The DBKL has this program called Cool Design Month. They wanted to promote, to raise awareness amongst us, the nations, the public, about the beautification of Kuala Lumpur. So I've been like involved with teaching lots of students as well, and some of them actually working, students are now working as well at DBKL. Screening ni kalau boleh kita ambil one of best student punya sekerja lah. So kebanyakan best student yang ada logic, ada research yang betul, yang kita ambil itu screenkan dengan lecturer semua. Dan mana yang lepas screening tu akan di display kat kawasan ni lah. As you see here, none of this work has been produced without research. So we want to inculcate, we want to make sure that it's actually for us government to all developers is actually to stress on, to emphasize and to know the importance of doing research in design. Laporan antarabangsa, 7 lagi orang awam maut dalam serangan udara dan tembakan oleh Turki di timur laut Syria. 4 daripada mangsa terbunuh sewaktu melarikan diri daripada serangan di Tel Abad. Ketua Pemerhati Hak Asasi Manusia Syria, SOHR, Rami Abdul Rahman berkata, kereta yang dinaiki oleh keempat-empat mangsa terkena serangan udara tentera Turki. Manakala 3 lagi mangsa maut akibat ditembak oleh penembak tepat di kawasan bandar di sempadan negara itu. Kawasan yang berada di bawah kawalan Kurdis menjadi sasaran utama serangan. Sejak serangan bermula, kira-kira 41 pejuang Kurdis dan 17 orang awam terkorban. Sembilan penumpang cedera apabila sebuah pesawat tergelincir dari landasan ketika berlepas dari lapangan terbang Wilson di Nairobi, Kenya. Pesawat yang dikendalikan oleh syarikat penerbangan tempatan Silverstone Air menuju ke Pulau Lamu apabila nahas berlaku. Ketika kejadian pada jam 9 pagi waktu tempatan, pesawat Fokker 50 berkenaan terbabas dan melanggar beberapa batang pokok. Menurut pihak berkuasa lapangan terbang Kenya, pesawat itu membawa 50 penumpang dan 5 anak kapal. Pesawat itu dilaporkan bakal singgah di Bandar Pelabuhan Mombasa sebelum meneruskan perjalanan ke Lamu. Punca kejadian sedang disiasat. Seorang kanak-kanak lelaki berusia 6 tahun parah akibat diserang oleh seorang lelaki gelandangan di Queens, New York, Amerika Syarikat. Menurut polis, suspek berusia 35 tahun mendekati mangsa yang sedang duduk di tangga rumah datuknya sebelum mengangkat lalu menghempasnya ke lantai konkrit. Abang mangsa, Rabbi Naftali Portnoy, kemudian berlari masuk ke dalam rumah dan memberitahu datuknya sebelum menghubungi polis. Kanak-kanak terbabit yang dikejarkan ke hospital menerima rawatan akibat pendarahan otak dan lebam pada wajah. Sementara itu, suspek Lawrence Gondro yang mempunyai sejarah penyakit mental ditahan polis untuk siasatan lanjut. Jumlah tentera di Korea Selatan akan dikurangkan sebanyak 100,000 anggota menjelang 2022. Ia berikutan penurunan jumlah penduduk di negara itu dengan jumlah jangkaan anak bagi setiap wanita merosot kepada 0.98 pada 2018 berbanding 2.1 yang diperlukan. Tentera akan dikurangkan daripada jumlah semasa sebanyak 464,000 orang. Sejajar dengan penurunan itu, jumlah company tentera juga akan menurun daripada 8 kepada 6. Manakala jumlah division menurun daripada 38 kepada 33 menjelang 2025. Pihak tentera menegaskan akan membangunkan strategi berikutnya dengan menggunakan kenderaan penerbangan dan sistem risikan buatan untuk menangani masalah pengurangan jumlah tentera. Berdasarkan kertas putih pertahanan Seoul pada 2018, jumlah keseluruhan tentera sedia ada iaitu seramai 600,000 adalah kecil berbanding 1.3 juta tentera di Korea Utara.
sukan. Sambutan Bulan Sukan Negara BSN 2019 berlangsung meriah di Kompleks Bandar Sukan KL Bukit Jalil dengan pelbagai aktiviti. Program ikonik tahunan yang berlangsung selama sebulan ini tidak lain menyemarakkan budaya bersukan di kalangan masyarakat. Majlis pelancarannya dirasmikan oleh Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman pagi tadi. Seperti tahun-tahun yang lalu, pengarangan Bandar Sukan KL di Bukit Jalil dipenuhi dengan pelbagai aktiviti sukan dan riadah yang boleh disertai oleh semua peringkat umur. Antaranya Fun Ride and Run, Dodgeball, E-Sports, Pocket Bike, Bola Kerajaan 3-on-3 dan Ujian Kecergasan. Dan kita memang nak rancakkan bukan saja pada hari ini tapi kita tekankan dalam tempoh masa satu bulan secara keseluruhan. Setiap minggu ada aktiviti yang tersendiri. Pada belah petang saya akan ke konvensyen sukan wanita ya, untuk mendengar pandangan, rintihan dan hala tuju bagaimana kita boleh memperkasakan golongan wanita dalam sukan. Semalam pun kita dengar semasa sesi belanjawan akan ada dana khas ataupun suntikan dana khas bagi wanita dalam sukan. Itu tak termasuk lagi dana khas bagi persatuan-persatuan untuk memperkasakan peranan wanita melalui MSN dan ISN. BSN 2019 akan berlangsung sepanjang bulan Oktober ini di seluruh negara termasuk di peringkat komuniti, sekolah, NGO dan kementerian. Saingan Liga Bola Sepak IPT 2019 menyaksikan Universiti Teknologi Mara UiTM gah menjulang piala sumbangsih. Dua gol jaringan Muhammad Izman Solehin Rohadi membantu kemenangan 3-2 UiTM ke atas Universiti Pendidikan Sultan Idris Shah UPSI. Jago voli negara Muhammad Rafiq Ismail dan atlet terjun Nur Dabita Sabri masing-masing dianugerahkan olahragawan dan olahragawati wilayah persekutuan 2017-2018. Ini kali kedua Dabita diangkat selaku olahragawati sementara Rafiq meneruskan dominasi selepas turut bergelar olahragawan kebangsaan 2018. Kejayaan Nur Dabita Sabri melayakkan diri ke Sukan Olimpik 2020 di Tokyo juga penampilan keduanya dalam pentas Olimpik selepas Rio 2016 antara kelebihan meraih gelaran olahragawati wilayah persekutuan. Dabita mengetepikan dua pencabar atlet Jim Rama, Izzah Amzah, pemenang pingat perak Sukan Commonwealth Gold Coast 2018 dan atlet pencak silat Nur Hamzah Abu Hassan. Ini kejayaan kedua Dabita diangkat selaku olahragawati selepas turut meraih anugerah sama pada edisi 2015-2016. Muhammad Rafiq Ismail, olahragawan kebangsaan 2018 jelas sukar digugat pencabar lain meraih gelaran olahragawan wilayah persekutuan. Kejayaan Rafiq menamatkan kemarau 39 tahun negara pada kejohanan dunia lelaki dengan bergelar juara pada saingan di Hong Kong Disember tahun lalu meletakkannya berada satu tahap berbeza berbanding atlet-atlet lain. Atlet Jim Rama Raina Hoh yang menyumbang 4 pingat emas di Sukan Malaysia Sukma Perak tahun lalu diangkat olahragawati harapan. Manakala Wirandip Singh dari Sukan Kriket dianugerahkan olahragawan harapan wilayah persekutuan. Sekian paparan tengah hari ini. Lagi perkembangan berita tempatan dan luar negara pada jam 8 malam ini. Saya Zahira Sri Zakaria. Assalamualaikum dan salam hormat.